Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam persidangan. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad SAW yang telah memimpin kita semua ke jalan yang lurus dan benar. Alhamdulillah. Pertama sekali, majlis ingin memanjatkan kesyukuran kehadrat Allah atas limpah dan kurnia-Nya dapat kita bersama-sama berkumpul dalam majlis ilmu yang penuh barakah pada hari yang berbahagia ini, iaitu Second Mara Virtual Educational Research Conference Mverc 2023. Penganjuran persidangan pada hari ini yang bertemakan Technology for Quality Education, Moving Forward for Innovation and Transformation merupakan penghormatan yang telah diberikan kepada Kolej Profesional Mara Beranang selaku tuan rumah. Penganjuran persidangan ini bertambah mantap lagi dengan terjalinnya kerjasama padu daripada bahagian pendidikan tinggi Mara. Kepekan Kuala membeli bingka, sayang pesanan terlupa sudah. Majlis bermula tirai dibuka dengan alunan madah yang indah. Mencari timba si anak dara, di bawah sarang burung tempua. Salam sembah pembuka bicara, selamat datang untuk semua. Yang berbahagia, Profesor Datuk Dr. Norman bin Muhammad Saleh, Pengurusi Lembaga Pengarah UNIPEC Universiti Kebahasaan Malaysia. Yang berbahagia, Datuk Sri Azhar bin Abdul Manaf, Ketua Pengarah Mara. Yang berbahagia, Encik Razlan bin Haji Samsuri, Timbalan Ketua Pengarah Pendidikan Mara. Yang berbahagia, Tuan Haji Abdul Manaf bin Abdul Majid, Pengarah Bahagian Pendidikan Tinggi Mara. Yang berbahagia, Puan Azrina binti Johari, Pengarah Kolej Profesional Mara Beranang selaku Pengurusi Mverc 2023. Barisan Pengarah Institusi Pendidikan Mara seluruh Malaysia, para timbalan pengarah dan ketua-ketua jabatan. Seterusnya, Puan Nurul Aisyah binti Narudin, Ketua Unit R&D KPM Beranang, merangkap penyelaras Mverc 2023. Barisan para pewasit, para pembentang kertas pendidikan, tidak dilupakan para peserta yang saya hormati sekalian. Majlis berbesar hati merakamkan ucapan selamat datang kepada semua hadirin dan hadirat ke Majlis Ilmu Second Mara Virtual Educational Research Conference 2023. Kalau pergi Tanjung Keramat, anak manis jangan diangkat. Bersama kita memohon rahmat, moga majlis mendapat berkat. Oleh itu, majlis akan dimulakan dengan alunan doa yang akan dipimpin oleh Al-Fadil Ustaz Wan Muzakir bin Wan Najmi, pensyarah dari Jabatan Pengajian Am KPM Beranang. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Segala pujian hanya bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Selawat dan salam kepada Rasul junjungan yang mulia. Ya Allah, Ya Rahim, kurniakanlah kami lisan yang lembut dan basah, yang sentiasa mengingati dan menyebut nama-Mu. Hati yang penuh segar mensyukuri nikmat-Mu, serta badan yang ringan menyempurnakan perintah-Mu. Kami bersyukur kerana Engkau mengizinkan kami menghadirkan diri, emosi dan ruh kami pada hari ini. Sesungguhnya pada hari ini, Ya Allah, kami berhimpun dalam persidangan Second Mara Virtual Educational Research Conference 2023 bagi menyatakan kesungguhan, komitmen dan iltizam dalam pekerjaan kami. Ya Munzilah Rahmat, Ya Fatihal Barakat, berkatilah pertemuan kami, berkatilah usaha kami, ilhamkanlah dalam minda kami idea yang bernas, pandangan yang jelas, kurniakanlah kepada kami limpahan ilmu yang berguna dan kefahaman yang benar. Satukanlah hati kami, eratkanlah silaturahim dalam kalangan kami, padukanlah tenaga dan usaha kami, berilah kami kekuatan semangat, tidak berputus asa, sikap bersungguh-sungguh dan komited memikul tanggungjawab yang diamanahkan kepada kami. Ya Qadiyal Hajat, ampunkanlah dosa-dosa kami, sesungguhnya kami lemah dalam sendirian, maka kuatkanlah kami dalam amal jemaah dan kolektif. Sesungguhnya kesabaran kami punya batasnya,
maka kurniakanlah kami nikmat kesabaran seumpama sabarnya para nabi kami selama ini. Sesungguhnya kami cenderung untuk mengutamakan diri kami, maka didiklah hati kami untuk mengutamakan keperluan saudara seakidah kami, seperti mana kekasihmu mendidik sahabat baginda berbuat demikian. Sesungguhnya hati kami juga sentiasa berbolak-balik, maka tetapkanlah hati kami serta satukanlah hati kami dan berikanlah kami ruang dan masa untuk saling bantu-membantu dalam melaksanakan amanah dan tanggungjawab yang telah diletakkan di pundak kami. Ya Allah, Engkaulah Tuhan yang Maha Berkuasa. Kami bersyukur kehadrat-Mu yang telah mengurniakan kami rahmat dan nikmat yang tidak ternilai ini. Kami pohon kehadrat-Mu, Ya Allah, lindungilah kami daripada ujian-Mu yang berat yang tidak dapat kami menanggungnya. Hanya kepadamu kami berserah dan bergantung dalam segala apa jua urusan perjalanan hidup kami. Ya Allah, bukakanlah hati kami untuk sentiasa beribadah kepadamu. Ya Allah, berkatilah hidup dan luaskanlah rezeki kami dengan ganjaran pahala yang berkekalan hingga ke hari akhirat. Ya Allah, Ya Rahman, sesungguhnya persidangan yang kami anjurkan ini berjalan dengan lancar dari awal hingga ke akhirnya. Jauhilah ia dari sebarang kepincangan, hindarilah ia dari sebarang kerumitan, usirlah segala ketidaktentuan yang sukar untuk kami atasi, Ya Allah. Mudahkanlah segala urusan persidangan pada hari ini. Kami merayu kepadamu. Bantulah kami, Ya Allah. Bantulah kami, Ya Rahman. Bantulah kami, Ya Rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada Al-Fadil Ustaz Wan Muzakir bin Wan Najmi atas bacaan doa itu tadi. Dengan rasa rendah hati, majlis mengharapkan semoga persidangan sepanjang hari ini akan berjalan lancar dan diberkati Allah. InsyaAllah. Hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian, seterusnya marilah kita bersama-sama menghayati nyanyian lagu Negaraku dan Amanah Rakyat. Demi satu keunggulan bangsa yang berdaulat, sebuah lambang penawan puncak jaya, perkasa di persada dunia. Obor para terengkas masa hadapan, usahawan
buatmu puteri, busana indah buat rupawan. Sudilah puan tampilkan diri, bersama madah kata aluan. Bagi memulakan bingkisan ucapan, majlis seterusnya menjemput Yang Berbahagia Puan Azlina binti Johari, pengerusi Mverc, untuk menyampaikan ucapan. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih saudari pengacara majlis yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Norman bin Muhammad Saleh, pengerusi Lembaga Pengarah UNIPEC Universiti Kebangsaan Malaysia UKM, yang berbahagia Datuk Seri Azhar bin Abdul Manaf, Ketua Pengarah MARA, yang berbahagia Encik Razlan bin Haji Samsuri, Timbalan Ketua Pengarah Pendidikan MARA, yang berbahagia Tuan Haji Abdul Manap bin Abdul Majid, Pengarah Bahagian Pendidikan Tinggi MARA, yang berusaha Encik Zainuddin bin Misran Elias Misban, Timbalan Pengarah Had Ehwal Akademik KPM Ranang, Puan Al-Fasilah binti Amiruddin, Timbalan Pengarah Had Ehwal Pelajar KPM Ranang, Encik Muhammad Fazli bin Abdul Rahim, Timbalan Pengarah Khidmat Pengurusan KPM Ranang, Pengarah-pengarah Kolej Profesional MARA, Pengarah-pengarah Kolej MARA, Ketua-ketua Jabatan Akademik, para peserta seminar dan para pensyarah yang saya kasihi sekalian. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang Maha Besar yang telah melimpahkan rahmat dan izinnya memberi kesempatan kepada kita semua untuk berada di dalam persidangan Second MARA Virtual Educational Research Conference 2023 atau singkatannya Mverc 2023 secara dalam talian. Selamat datang diucapkan kepada semua peserta-peserta yang menyertai Mverc 2023 pada kali ini. Terlebih dahulu, saya ingin mengambil kesempatan untuk merakamkan sekalung tahniah dan ucapan penghargaan kepada seluruh ahli jawatankuasa Mverc 2023 yang telah bertungkus lumus memastikan persidangan kali kedua ini berjalan lancar. Tidak lupa juga tahniah diucapkan kepada semua peserta-peserta Mverc 2023 yang berkongsi hasil-hasil kajian yang kreatif dan inovatif serta amalan terbaik mereka kepada para pendidik yang lain. Persidangan kali ini merupakan persidangan kali kedua setelah Kolej Profesional MARA Beranang dengan kerjasama Bahagian Pendidikan Tinggi MARA berjaya menganjurkan persidangan First MARA Virtual Educational Research Conference 2021 pada 27 Oktober 2021. Persidangan kali pertama berjaya melibatkan sebanyak 30 penyertaan pembentangan kajian penuh dan 18 penyertaan pembentangan virtual poster yang telah dilaksanakan secara dalam talian juga. Para pembentang pada ketika itu terdiri daripada pensyarah Institut Pendidikan MARA IPMA dan pensyarah dari dua institusi pendidikan tinggi awam IPTA. Justeru hasil komitmen yang padu dan mantap daripada ahli jawatankuasa yang terlibat, maka pada tahun ini KPM Ranang dengan kerjasama BPT sekali lagi menganjurkan Second MARA Virtual Research Conference 2023 yang bertemakan Technology for Quality Education, Moving Forward for Innovation and Transformation. Penyertaan kali ini mendapat sambutan yang menggalakkan daripada wakil-wakil daripada institusi pendidikan MARA IPMA dan juga institusi pendidikan tinggi awam IPTA. Persidangan kali kedua ini disertai oleh 89 peserta yang akan membentangkan 38 kertas kajian. Syabas dan tahniah diucapkan pada semua peserta. Semoga hasil perkongsian penyelidikan mereka dapat dimanfaatkan oleh para pendidik untuk menerapkan keberkesanan teknologi terkini yang dapat meningkatkan kualiti pendidikan. Persidangan kali pertama berjaya melibatkan sebanyak 30 penyertaan pembentangan kajian penuh dan 18 penyertaan pembentangan virtual poster yang telah dilaksanakan secara dalam talian juga. Para pembentang pada ketika itu terdiri daripada pensyarah institusi pendidikan MARA IPMA dan pensyarah dari dua institusi pendidikan tinggi awam IPTA. Justeru hasil komitmen yang padu dan mantap daripada ahli jawatankuasa yang terlibat, maka pada tahun ini KPM Ranang dengan kerjasama Bahagian Pendidikan Tinggi MARA sekali lagi menganjurkan Second MARA Virtual Educational Research Conference 2023 yang bertemakan Technology for Quality Education, Moving Forward for Innovation and Transformation.
Pernyataan kali ini mendapat sambutan yang menggalakkan daripada wakil-wakil daripada institusi pendidikan MARA dan juga institusi pendidikan tinggi awam. Persidangan kali kedua ini disertai oleh 89 peserta yang akan membentangkan 38 kertas kajian. Syabas dan tahniah diucapkan kepada semua peserta. Semoga hasil perkongsian penyelidikan mereka dapat dimanfaatkan oleh para pendidik untuk menerapkan keberkesanan teknologi terkini yang dapat meningkatkan kualiti pendidikan. Yang berbahagia Datuk Seri, VIP jemputan, para pensyarah dan para peserta seminar yang saya hormati sekalian. Perkembangan teknologi maklumat banyak mempengaruhi budaya kehidupan masa kini, khususnya di dalam pendidikan. Pengaplikasian teknologi telah memberikan ajakan baru dalam teknik pengajaran dan pembelajaran. Untuk memenuhi keperluan sesebuah negara membangun ke arah negara maju, maka sistem penyampaian pendidikan perlu penambahbaikan agar mencapai tahap yang lebih baik. Salah satu cara untuk meningkatkan sistem penyampaian pendidikan ialah mewujudkan satu sistem penyampaian pendidikan yang dapat membantu meningkatkan prestasi pelajar, iaitu melalui penggunaan teknologi. Ini bersesuaian dengan tema persidangan Second MARA Virtual Educational Research Conference 2023, iaitu Technology for Quality Education Moving Forward for Innovation and Transformation, atau dalam erti lain, teknologi untuk pendidikan berkualiti melangkah ke hadapan untuk inovasi dan transformasi. Pendidikan masa hadapan memerlukan guru dan pelajar yang dilengkapi dengan celik digital dan kecekapan untuk menyediakan mereka dengan pendidikan khalis masa hadapan dengan lebih baik. Teknologi telah merevolusikan setiap aspek kehidupan kita, dari cara hidup kita hinggalah ke sistem pendidikan. Dengan adanya teknologi, pendidikan telah menjadi lebih mudah diakses, menarik, disesuaikan, kolaboratif dan berkesan. Teknologi tidak dinafikan telah membawa anjakan paradigma dalam sistem pendidikan tradisional dan ia telah mengubah cara pelajar belajar dan cara guru mengajar. Di antara kesan teknologi yang paling ketara terhadap pendidikan ialah peningkatan akses kepada pendidikan. Teknologi telah memberi peluang kepada pelajar untuk belajar dari mana-mana sahaja dan memberi cara alternatif untuk pelajar yang mungkin tidak mempunyai akses kepada mereka. Contohnya, pembelajaran dalam talian, buku teks digital dan video pendidikan telah membolehkan pelajar mengakses bahan pendidikan dari mana-mana lokasi. Selain itu, teknologi juga telah meningkatkan pelibatan pelajar dalam bilik darjah dengan menjadikan pembelajaran lebih interaktif dan menyeronokkan, dan ia telah membantu memastikan pelajar bermotivasi dan berminat dalam pelajaran mereka. Yang berbahagia Datuk Seri, VIP jemputan, para pensyarah dan para peserta seminar yang saya hormati sekalian. Dalam era globalisasi, inovasi menjadi suatu elemen yang penting dalam pendidikan. Menurut Kamus Dewan, inovasi adalah sesuatu yang baharu diperkenalkan seperti kaedah, sistem atau adat dalam bentuk baharu. Dengan kata lain, inovasi merupakan kaedah mencari jalan untuk menghasilkan perkhidmatan yang lebih baik sama ada melalui pengubahsuaian atau penambahbaikan. Justru itu, inovasi dalam pendidikan merupakan usaha untuk mengubah proses pembelajaran, perubahan dalam situasi belajar yang berkaitan soal kurikulum, tempat mengajar dan belajar, mutu profesionalisme guru dan juga hasil daripada pengurusan pendidikan. Penemuan inovasi adalah untuk menangani masalah bagi meningkatkan sistem pendidikan. Suatu perubahan perlu dilaksanakan dalam proses pengajaran dan pembelajaran supaya lebih inovatif. Para pendidik perlu membebaskan diri daripada pemikiran lama yang membelenggu teknik pengajaran dan pembelajaran mereka daripada chalk and talk atau kaedah satu hala saja kepada kaedah terkini. Inovasi di dalam pembelajaran dan pengajaran PDP memainkan peranan penting dalam memacu pendidikan seiring dengan revolusi industri 4.0 dan 5.0 bagi melahirkan graduan yang berkualiti dan berinovatif. Pendidik perlu berpengetahuan, fleksibel dan mudah menyesuaikan diri dalam reformasi, inovasi dan perubahan pendidikan dengan menguasai kemahiran mengajar. Pelan Strategik MARA 2021-2025 dari segi sektor pendidikan telah menyediakan program pengajian yang bersepadu dan komprehensif daripada peringkat menengah hingga tertiary bagi melahirkan modal insan minda kelas pertama dan bertaraf global. Transformasi dan pembaharuan dalam sistem pendidikan MARA adalah prasyarat utama kepada kejayaan memajukan negara dan pada masa sama membina peradaban negara bangsa. MARA perlu menilai dan menambah baik semua program pendidikan yang ditawarkan selari dengan peredaran masa.
Ini termasuk berkolaborasi bersama Badan Pentauliahan Profesional serta syarikat multinasional dalam dan luar negara serta mengkaji semula silibus pembelajaran yang lebih sesuai dengan dunia sekarang. Segala bentuk penambahbaikan ataupun pembaharuan yang dilakukan di dalam pendidikan adalah demi kelangsungan anak bangsa yang seterusnya akan memacu arus kemajuan negara kelak. Di samping itu, ia dapat membangunkan budaya keusahawanan dalam kalangan generasi muda khususnya Bumi Putera dan ia sangat penting bagi menjamin kemajuan bangsa dan negara dalam menghadapi cabaran era globalisasi kini. Membudayakan penyelidikan dan inovasi di institusi pengajian perlu dilaksanakan demi memartabatkan sistem pendidikan di negara ini. Sewajarnya, semua warga pendidik memiliki kompetensi yang tinggi dalam aspek amalan nilai profesionalisme keguruan, pengetahuan dan kefahaman, kemahiran pengajaran dan pembelajaran serta kemahiran mengurus tadbir pendidikan dan institusi masing-masing dengan kreatif dan inovatif. Penyelidikan dan inovasi ini perlu dijadikan amalan dalam kalangan warga pendidik kerana konsep pengajaran dan pembelajaran pada masa ini tidak hanya terarah dari pemberian maklumat daripada guru semata-mata, sebaliknya pelajar-pelajar sendiri perlu berusaha mendapatkan maklumat-maklumat yang relevan tentang apa-apa yang dipelajari melalui pelbagai sumber sama ada secara maya atau tidak. Yang berbahagia Datuk Seri, VIP jemputan, para pensyarah dan para peserta yang saya hormati sekalian. Sebelum saya mengakhiri ucapan ini, sukacita saya ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan sekali lagi sekalung tahniah kepada semua peserta yang menyertai persidangan pada kali ini. Juga tidak dilupakan para pewasit yang menyumbang tenaga dan ilmu di sebalik tabir. Semoga hasil ciptaan inovasi dan kreativiti yang tersebut akan memberikan manfaat yang sebaiknya kepada semua. Diharapkan usaha murni dan kerjasama yang erat sebegini akan dapat diteruskan bagi memenuhi hasrat untuk menyuburkan budaya inovasi dan penyelidikan di kalangan pendidik. Teruskanlah budaya penyelidikan, inovasi dan kreativiti yang sedia ada. Tuan-tuan dan puan-puan sekalianlah yang menjadi nadi dan tulang belakang untuk menjadikan penyelidikan dan inovasi ini sebagai amalan. Oleh hal yang demikian, saya menyeru pada semua warga pendidik agar memberanikan diri membuat penyelidikan dan inovasi kerana tindakan ini boleh membantu kepada peningkatan martabat pendidikan di negara ini. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih atas ucapan yang diberikan. Kini, tibalah masa yang dinanti-nantikan iaitu ucapan daripada Yang Berbahagia Datuk Seri Azhar bin Abdul Manaf, Ketua Pengarah MARA, seterusnya merasmikan Second MARA Virtual Educational Research Conference 2023. Dengan penuh takzim, majlis mempersilakan. Terima kasih kepada saudari pengurusi majlis pada pagi ini. Auzubillahi sami'alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Yang berbahagia Tuan Haji Razlan bin Haji Samsuri, Timbalan Ketua Pengarah Pendidikan MARA. Yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Norman bin Muhammad Saleh, Pengurusi Lembaga Pengarah Indipek Universiti Kebangsaan Malaysia. Yang berusaha Tuan Haji Manap bin Abdul Majid, Pengarah Bahagian Pendidikan Tinggi MARA. Yang berusaha Puan Azrina binti Johari, Pengarah Kolej Profesional MARA Beranang. Cik Zainuddin bin Misrat, Timbalan Pengarah High Awal Akademik, merangkap pengurusi Second MARA Virtual Education Research Conference 2023. Puan Arfa Sheila binti Amiruddin, Timbalan Pengarah High Awal Pelajar. Cik Muhammad Fazli bin Abdul Rahim, Timbalan Pengarah Khidmat Pengurusan. Para pengarah-pengarah Kolej Profesional MARA, pengarah Kolej MARA, ketua-ketua jabatan, para peserta seminar dan para pensyarah yang saya kasihi sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Selamat pagi. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izin dan rahmatnya kita dapat hadir secara maya ke persidangan MARA Virtual Education Research Conference 2023 ataupun Mverc 2023 kali kedua. Saya merakam syabas dan setinggi-tinggi tahniah kepada jawatankuasa pengelola yang diterajui oleh Kolej Profesional MARA Beranang dengan kerjasama Bahagian Pendidikan Tinggi MARA atas kejayaan penganjuran seminar yang bertemakan Technology for Quality Education, Moving Forward for Innovation and Transformation. Kejayaan penganjuran persidangan kali pertama pada tahun 2001 lalu
menjadi satu permulaan untuk penganjuran persidangan ini buat kali kedua. Secara peribadinya, saya amat menghargai usaha KPMB ini dalam memperkukuhkan lagi peranan dan sumbangan para pendidik yang menjadi tulang belakang bagi melaksanakan hasrat dan cita-cita Bumi Mara untuk memperkasakan pendidikan berputera tercapai. Saya amat berbangga walaupun penganjuran persidangan ini secara maya, namun kehadiran para peserta amat memberasakan. Ini jelas membuktikan bahawa wujudnya dokongan serta semangat untuk melestarikan budaya pendidikan dalam bidang pendidikan secara holistik demi mempertabatkan sistem pendidikan yang diteruji oleh MARA. Usaha murni dan kerja keras KPN beranang dengan kerjasama bahagian pendidikan tinggi MARA bagi menjadikan persidangan ini satu wadah ke arah menjadikan pelaksana organisasi yang sentiasa takna dengan perkembangan dunia pendidikan. Hadirin dan hormati sekalian, tema persidangan bagi second MARA Virtual Education Research Conference 2023 ataupun Mverc adalah sangat bertepatan dengan aspirasi sektor pendidikan MARA dalam menyediakan peluang untuk membangunkan model insan yang berteraskan nilai murni, berkemahiran dan berpengetahuan serta berorientasikan usahawanan. Saya juga melihat teknologi dan inovasi dalam pendidikan dapat direalisasikan melalui pembelajaran yang lebih efektif, menggunakan teknologi realiti maya, pembelajaran berasaskan projek serta pembelajaran berasaskan inquiry. Dengan pesatnya teknologi dan inovasi dalam sistem pendidikan telah menjadikan pendidikan lebih inklusif dan mudah diakses serta dekat dengan jiwa para pecinta ilmu. Justru, tema persidangan ini juga selaras dengan perubahan ekosistem pendidikan yang telah lama dilaksanakan oleh MARA, iaitu menghapuskan jurang pendidikan sama ada antara yang kaya dengan yang miskin, cerdik dengan yang tidak, yang celik dengan yang buta teknologi maklumat, maupun di antara bandar dan desa, hanya terhasil kesan daripada teknologi dan inovasi yang telah berkembang pesat telah membawa kepada peningkatan akses kepada pendidikan tanpa batasan. Transformasi teknologi telah memberi peluang kepada pensyarah dan pelajar untuk belajar dari mana-mana sahaja. Sebagai contoh, pembelajaran dalam talian, buku teks digital dan video pendidikan telah membolehkan pelajar mengakses bahan pendidikan dari mana-mana lokasi. Manakala inovasi akan menjadikan sistem pendidikan lebih menarik, terkini serta membantu pelajar untuk lebih mencintai ilmu. Tema ini juga memberi konotasi peranan pendidik sebagai arkitek sosial dan jurutera sosial yang memikul amanah besar. Bukan sekadar memimpin rakal pendidik dalam memberi pendidikan dan menyampaikan ilmu, malah bertanggungjawab untuk merealisasikan transformasi pendidikan yang dicita-citakan oleh negara. Hadirin yang dirahmati sekalian, pendidikan dalam pendidikan dapat membantu meningkatkan kualiti pendidikan dan pembangunan potensi intelek, rohani, emosi dan juga jasmani pelajar, serta membantu menyelesaikan masalah yang dihadapi di dalam dan di luar institusi pengajian melalui capaian inovasi. Saya percaya kajian terhadap amalan pengajaran atau pedagogi yang diamalkan oleh para pendidik dapat membantu mereka menyelesaikan masalah pendidik dan juga mengambil tindakan penambahbaikan. Keberkesanan pengajaran, pengurusan dan pentadbiran pendidik dipacu oleh kuasa teknologi dan inovasi dalam transformasi dunia pendidikan. Lantaran itu, besarlah harapan saya agar persidangan ini dapat memberi peluang kepada warga pendidik untuk membentang dan berkongsi idea, kepakaran dan kajian berkaitan isu-isu berkaitan pendidikan dalam usaha untuk meneruskan kecemerlangan berterusan dalam kalangan warga pendidik. Saya menyeru agar warga kerja pendidik ITMA harus memiliki budaya penyelidikan, berfikir dan bertindak secara inovatif dan kreatif untuk menjadikan mereka lebih efektif serta terbuka kepada masyarakat global. Pemubukan dan penerapan budaya pendidikan amat perlu supaya para pendidik IMA dapat mengoptimalkan potensi masing-masing untuk menjadi penyumbang dalam bidang pendidikan. Justru, projek pendidikan seharusnya diberi penekanan sewajarnya serta disemarakkan lagi dalam bidang pendidikan, terutamanya di kalangan pendidik IMA. Warga pendidik tidak seharusnya hanya mampu perhatian semata-mata untuk melaksanakan pengajaran dan pembelajaran di dalam kelas sahaja, tetapi juga berusaha untuk menyumbang sesuatu kepada anak bangsa melalui bidang pendidikan. Hadirin hadirat sekalian,
Selaras dengan perkara 153 Perlembagaan Persekutuan yang memfokuskan kepada pencapaian pendidikan berputera, maka MARA telah menggalas tanggungjawab untuk mewujudkan budaya ilmu dalam kalangan tenaga pengajar di semua IMA. Ini juga sejarar dengan visi MARA, iaitu menjadi organisasi amanah yang unggul dan berkati untuk mengangkat martabat bangsa, serta misi MARA iaitu untuk meneroji bidang pendidikan untuk pembangunan berputera. Buktinya, bermula pada tahun 1966 hinggalah kini, MARA telah melahirkan seramai 1.729 juta pelajar sejak 1966, merangkumi pelajar dari bidang peringkat menengah, pendidikan teknikal dan latihan vocational atau PVET, profesional dan separaprofesional. MARA memiliki seramai 9,880 pendidik berkualiti dan mempunyai kompetensi tinggi yang menabur bakti di 342 institusi pendidikan MARA. Sehingga kini, penajaan pendidikan sama ada dalam maupun luar negara masih diteruskan dengan peruntukan disalurkan kerajaan sebanyak 2 bilion. MARA telah menyasarkan seramai 60,000 pelajar untuk menerima manfaat kemudahan ini. Tuntasnya, komitmen MARA dalam bidang pendidikan telah termaktub dalam Resolusi Persidangan Pendidikan 2013. Resolusi tersebut menegaskan kebudayaan R&D dan inovasi akan sentiasa berlangsung di IMA secara berterusan tanpa sebarang halangan. Bukan itu saja, komitmen MARA juga dapat dilihat secara jelas melalui Pelan Pembangunan Pendidikan MARA. Di dalam pelan tersebut telah dinyatakan dengan tegas beberapa perkara berikut, iaitu inisiatif di bawah pendidikan, pembangunan dan juga inovasi. Saya yakin dan percaya budaya pendidikan yang dilaksanakan di kalangan pendidik dapat meningkatkan tahap profesionalisme mereka di semua peringkat. Pendidikan adalah terhasil daripada refleksi, sikap kritikal, senantiasa bersikap reflektif, bertanggungjawab sering membuat penilaian kendiri pada diri setiap individu yang terlibat. Kesemua ini adalah asas kepada perkembangan profesionalisme pendidik untuk meningkatkan nilai tambah dalam bidang mereka. Saya menyeru setiap pendidik IMA tidak segan silu bergelumang dengan dunia pendidikan dan pembangunan kurikulum. Budaya pendidikan dalam kalangan pendidik yang berterusan sudah pasti akan mampu meningkatkan tahap profesional pendidik sekaligus pendidik IMA sebagai kumpulan profesional yang berkualiti dan berprestij di mata dunia. Pertama, memantapkan ilmu pengetahuan sedia ada dan memantapkan pendidikan sepanjang hayat untuk menjana ilmu pengetahuan yang baru. Kedua, meningkatkan peluang warga kerja MARA untuk membentangkan artikel dalam persidangan kebangsaan. Ketiga, menggalakkan penulisan, penerbitan ilmiah sekurang-kurangnya di dalam prosiding jurnal tempatan. Dan yang terakhir, memberi pendedahan kepada IMA tentang penganjuran seminar dan bengkel pendidikan. Saya sebagai peneraju utama MARA amat mengharapkan kerjasama daripada semua pihak, baik pihak pendidik, pentadbir maupun pihak pengurusan, agar bersama-sama menyokong segala apa yang telah MARA gerakkan dan usaha demi kelangsungan dan kerelevanan MARA kepada berputera di Malaysia. Hadirin yang saya kasihi sekalian, untuk akhirnya, saya dengan rendah hati mengharapkan penglibatan semua warga IMA termasuk ketua jabatan, para pendidik, staf pentadbiran maupun pelajar untuk memupuk dan memudayakan pendidikan dengan mewujudkan persekitaran dan budaya kerja yang mendorong kepada penyuburan nilai-nilai ilmu. Sekali lagi, sekalung syabas dan tahniah saya ucapkan kepada semua pihak, termasuk para pewasit yang telah bertungku lumus menjayakan persidangan secara maya buat kali kedua ini. Tahniah juga kepada 38 kertas kajian hasil kerjasama dengan 89 orang penyelidik dan seluruh IMA dan IPTA yang telah berjaya dipilih untuk dibentangkan dalam persidangan kali ini. Adalah diharapkan persidangan ini menjadi satu platform terbaik untuk berkongsi hasil dapatan pendidikan dan bahan pengajaran. Semoga ini akan terus meningkatkan pembelajaran sesama pendidik di institusi pendidikan MARA hasil daripada perkongsian pintar tersebut. Saya ucapkan selamat bersidang dan jadikanlah persidangan ini wadah perkongsian yang bermakna dalam kalangan pembentang dan para peserta. Sawah padi luas terbentang, kuning keemasan indah maya. Jarak jauh bukanlah penghalang buat persidangan secara maya. Membawa pukat seperti ke Gambang, pergi ke Gambang bersama tunang.
jauh dan dekat datang bertandang. Ucapan saya selamat bersidang. Dengan berakhirnya pantun tadi, saya dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim merasmikan MARA Virtual Education Research Conference 2023 ataupun Mverc 2023. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Jutaan penghargaan dan terima kasih dihulurkan kepada Yang Berbahagia Datuk Seri Azhar bin Abdul Manaf atas ucapan yang penuh makna dan perasmian majlis sebentar tadi. Segala amanat dan titipan harapan daripada Datuk Seri akan kami sematkan dalam hati sanubari kami. Terima kasih banyak Datuk Seri. Maka dengan itu telah rasmilah majlis kita pada hari yang berbahagia ini. Seterusnya, izinkan saya memperkenalkan keynote speaker kita pada hari ini, iaitu Profesor Datuk Dr. Norman bin Muhammad Saleh. Beliau merupakan seorang ahli akademik yang amat berkaliber dan berpengalaman dalam bidang laporan korporat dan tadbir urus. Beliau telah menerima ijazah sarjana muda dari Universiti Kebangsaan Malaysia pada tahun 1993, sarjana sains dari University of East Anglia United Kingdom pada tahun 1995, dan ijazah Doktor Falsafah dari La Trobe University Australia pada tahun 2003. Beliau juga aktif di dalam dunia penyelidikan akademik dengan pengkukusan pada bidang dasar perakanan, kualiti pendapatan, amalan pendedahan korporat dan kesan tadbir urus korporat dalam dunia perakanan. Hasil dedikasi dan komitmen beliau telah menerbitkan lebih daripada 50 artikel kajian berimpak tinggi dalam berbagai jurnal berreputasi tinggi di dalam dan di luar negara. Beliau juga terlibat dalam pasukan yang membangunkan Kod Tadbir Urus Universiti serta Indeks Tadbir Urus Universiti Malaysia pada tahun 2011. Beliau telah menyumbang pelbagai khidmat luar bagi peningkatan kualiti institusi-institusi pendidikan tinggi di seluruh Malaysia, seperti penganalisa penyata kewangan bagi 20 syarikat universiti awam dan ahli jawatankuasa penilaian dana pendidikan fundamental Kementerian Pendidikan Tinggi pada tahun 2017.
Selain itu, beliau juga telah dilantik menjadi Ahli Majlis Malaysia Institute of Accountants pada tahun 2019. Beliau juga telah menyumbang tenaga dan idea sebagai mantan Pro-Naib Chancellor Strategi dan Pembangunan Korporat Universiti Kebahasaan Malaysia. Pada tahun 2020, beliau telah diberikan pengurniaan Darjah Setia Bakti Negeri Sembilan yang membawa gelaran Datuk sempena ulang tahun keputeraan yang ke-73 Duli Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan atas segala khidmat bakti beliau dalam memperkasakan dunia pendidikan negara kita. Dengan itu, majlis mempersilakan Yang Berbahagia Profesor Datuk Dr. Norman bin Muhammad Saleh, Pengurusi Lembaga Pengarah UNIPEC yang juga merupakan mantan Pro-Naib Chancellor Strategi dan Pembangunan Korporat Universiti Kebahasaan Malaysia untuk menyampaikan ucap tama. Dengan penuh hormatnya, majlis mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berbahagia Datuk Seri Azhar bin Abdul Manaf, Ketua Pengarah MARA. Yang berbahagia Encik Razlan bin Haji Samsuri, Timbalan Ketua Pengarah Pendidikan MARA. Yang berbahagia Tuan Haji Abdul Manap bin Abdul Majid, Pengarah Bahagian Pendidikan Tinggi MARA. Yang berbahagia Puan Azlina binti Johari, Pengarah Kolej Profesional MARA Beranang, selaku pengerusi persidangan ini. Barisan Pengarah Institusi Pendidikan MARA seluruh Malaysia, para timbalan pengarah dan ketua-ketua jabatan, seterusnya barisan para pewasit, para pembentang dan para peserta. The second MARA Virtual Educational Research Conference 2023. Pertamanya saya ingin mengucapkan terima kasih kerana menjemput saya untuk memberikan sedikit perkongsian di persidangan ini. Izinkan saya meneruskan ucapan saya dalam bahasa Inggeris. Ladies and gentlemen, our conference theme is Technology for Education, Moving Forward for Innovation and Transformation. Let me share some of my thoughts on this issue that perhaps could provide some insights for initiatives going forward. We have seen lately the development in many areas uses disruptive technology. This technology significantly alters the way consumers, industries, or business operate. Digital transformation in airports is a continuous process. It leverages technology solutions not only in self-check-in process, but also in indoor geolocation, identity management, passenger flow management, data mining, artificial intelligence, and Internet of Things, to both improve safety and security and streamline their business and operations. In digital farming, there are new developments that come to the space. The latest generation of farmers is now deploying robots to plant and pick crops. All this could reduce the use of manpower and increase productivity. The current market for agricultural robotics is worth over 5 billion USD, and it is expected to double in the next era. Using the Internet of Things and sensors, farmers can track live animals and produce, evaluating environmental factors, as well as the health of the livestock. Artificial intelligence can be an incredible asset for veterans to store knowledge, and new farmers can learn quickly. Drones have become incredibly common in agricultural industry. Imagine in China, they are being used to survey 20 million hectares of cotton crops, observing things that humans on the ground may not be able to see. Drones can provide insights about harvesting timing, irrigation, pest protection, and much more. By doing all this, we expect the productivity by farmers on the same land area will increase and crop price will be cheaper. In terms of robot revolution, industries are predicted to increase adoption of robot technologies. Therefore, humans can be replaced by machines. The development of
automation in the fifth industrial revolution has changed how work is done. It is also related to how particularly Gen Z, who are born 1996 to 2010, perceive about the nature of working life in the future. Many jobs which are routine and categorized as low skill can be automated. For example, new technologies in data analytics may affect the way audits are done. More tasks can be performed electronically to the entire population instead of a sample-based testing. A research by McKinsey Global Institute found that about 60% of all occupations have at least 30% of activities that are technically automable. Such fact indicates that we may need less blue-collar labor force in the future. Even some white-collar jobs should be redefined. So we may need less accountants to do bookkeeping, but instead we need accountants who are competent to be involved in financial system automation and decision-making. As more jobs are redundant, more jobs related to analysts and data scientists are created. It is more interesting that in the future, human and machine are not competing for jobs, but working in tandem to solve problems. Cloud and communication technology change the way jobs can be performed. Location may not be an issue because workers can perform tasks from anywhere they like. Now, emergence of freelance workers or entrepreneurs is here. It was predicted that a majority of US workforce will freelance by 2027, and it can happen to Malaysia. And this trend also creates talent competition across borders. And this could affect our employability rate. Imagine our graduates are competing with other graduates from India, from Philippines, from Indonesia for the same job. It is also noted that to solve real on-the-job problems, we need multiple skills beyond the current discipline silos. For example, now people working in the halal industry may need to understand Islamic teaching and fiqh, but also biology. There is a device that can detect or sign DNA, and perhaps supply chain management. Engineers who have some understanding in medical knowledge may come out with devices that can save life. Therefore, programs with sufficient flexibility that students can choose a mix of interdisciplinary courses are needed. Education institutions and educators need to do something. In facing the new development, here I divide the challenges into three parts. Challenges to students, educators, and administrators or top management, which constitute the challenge of education institution itself. Due to limited time, I will focus on challenges of the education administrators or top management or the institution of higher education. It constitutes the current education system, the nature of teaching, some technical issues, assessment strategies, modern technology infrastructure, and classroom engagement. For the fifth industrial revolution, it was claimed that the current education system falters in the light of the fifth industrial revolution. The fifth industrial revolution prioritizes the ethical and responsible use of technology to address social, environmental, and economic challenges. 5 are our claims to harness technology to create a more inclusive, equitable, and sustainable future for all, balancing humanity and technology's relationship. While the world is teeming with industrial disruptions and every day brings some new technological advancement, the education system suffers from current methodologies and education content. All the benefits from the fifth industrial revolution stem from broad skill sets that take a long time to be acquired in the current education system.
So this has spurred many innovative learning platforms and sources, such as massive open online courses, MOOCs, for example, Coursera and edX, Google, podcasts, YouTube videos, and so forth. This shift in learning has occurred because emergence of hybrid learning sources can help young professionals acquire multidisciplinary skill sets and reduce their reliance on linear skills. This will come in handy in managing employees and labor from multiple backgrounds and enable them to leverage technology to make everyday job easier, more streamlined, and value-driven. However, the large-scale adoption and embracing such learning sources are still going to take a lot of time, and granular penetration of new age learning is still a far-fetched statement. The questions: while the syllabus is still going to take some time to be changed, how fast the educators can themselves choose to introduce the students to new things? Further, how effective self-learning promotion from open educational sources to prepare students for the modern employment market. Studies reveal many students are bored, and majority of the students feel stressed and some may feel depressed due to the nature of teaching and traditional assessment procedures. The students who are unable to write fast or describe things or events properly lack in terms of scope. However, eventually, these scores from traditional exams are not significant in advanced stages of a career. Therefore, there is a dire need for proper and modern evaluation and testing procedures that focus on gauging the actual learning a student has acquired. So questions include: how ready are we and how effective is the use of interactive devices and educational sources to resolve the issues? The COVID-19 pandemic has shown multiple technology challenges in the education sector. Some experienced educators are grappling with the basic controls of online collaboration software, having a tough time in sharing or creating digital files. Continuous professional development for the educators is needed to integrate modern technologies into classroom teaching. Judging every student through a single exam is no longer relevant. We need to find technologies that can help educators impart personalized learning in a limited period of one class. Therefore, there is a grave need for personalization in education. While there are several open source learning platforms and sources of education, the new models of learning are still going to take a long time to get conceptualized. There is no standardization in MOOCs and other academic content available online. And the educational institutions are still not aware of such educational sources that they can use for teaching. In case the educational institutions are not able to procure the modern educational content for the students, the educators can share the sources for the same and help students use smartphones to enhance their educational and personal skills. But the question is, to what extent have we changed? Assessments have always remained a major challenge for educators, with questions getting repeated, evaluation methodologies remaining the same. Some methods may have a weak relationship between learning outcomes and the assessment. Therefore, there is a huge need for revamping the evaluation methodologies at scale. Among the character of the new 21st century assessments include assessment that allows students to demonstrate their knowledge using digital tools and platforms, allowing them to evidence learning using technologies that are familiar to them. For example, using videos, podcasts, or social media content. A great way to develop critical thinking in our students is by asking them to record a podcast in which they reflect the content that they have studied and relate it to the real world.
The same applies to a short video on TikTok, Instagram, or most social media. As long as they are expressing an opinion about the real world implications of a topic. Second, diversify the means of assessment. So everyone should not be evaluated in the same way. In fact, try allowing your students to decide the best means to demonstrate their skills. These can be project work, written work, multimedia content, infographics, posters, oral presentation, and more. So there is a need to discuss this with our students, our clients. Use games as method of assessment. Develop activities that make use of games as a means to let students demonstrate the knowledge they have acquired. So students seem to love evaluation strategies that include elements of competition and allow for movement and emotions. Some useful examples include the use of role play, escape rooms, quizzes, and more. And finally, encourage teamwork. Teamwork is, of course, a vital skill for the workplace. Try assessing your student performance, collaboration, and skill acquisition by asking them to participate in project-based learning activities, debates, deliberative dialogues, or clinical sessions. These are some of the alternatives to the traditional assessment methods, which include self-assessment and authentic assessment methods. The self-assessment provides the students with an opportunity to think metacognitively about their learning and identify ways to improve their work or to set goals for further actions as appropriate. Authentic assessment focuses on students using and applying knowledge and skills in real-life setting, using a simulation or role play of a scenario or completion of a real-world task. The assessment is in the workplace setting. This may be appropriate in work-based learning setting, WBL setting. Adopting education technology is one problem, and facilitating funds for mass adoption is certainly another problem. Further, most of the modern technological infrastructure is out of the budget of a majority of educational institutions. For time being, educational institutions can simply leverage the technology they already have, such as laptops and computers, and use the free open source educational material available online. There are many websites that offer quality education technology solutions for free, and promoting the BYOD or bring your own device culture can enable educators to bring their devices into the classroom and use them for promoting modern education. But this is not a long-term solution. A comprehensive plan needs to be laid out to upgrade the facilities. During the pandemic, online classes become compulsion instead of an option, and it is going to be a new normal in the education sector. However, there is no way to gauge the student engagement in the virtual classroom because students to educators ratio is high, limited class time, lack of proper mentoring, and students can cite network issues as cause of switching the camera off. Therefore, there is no proper monitoring when it comes to online tests and exams. Teachers cannot explain things as easily as they can do in the classes with the help of the board and actual activities. Hence, the students tend to lose focus and motivation to stay alert in the class. So to handle these issues, we need to ensure that the students are participating by asking them questions. Keep asking them questions from time to time. Keep 1 to 2 classes per week where the students discuss and already covered topics via seminars or small lectures, and other students ask questions. Use the performance in such sessions for internal grading to motivate the students to prepare well in the session. So in order to respond to the
fifth industrial revolution demand, we need to embrace education 5.0. And knowing this fact, it is essential for education institutions to analyze their current positions, aim, and priorities. A reflection of education 4.0 in the case we miss out include the learning outcomes support the industrial revolution. So we need to know this link, and we need to investigate whether the learning outcome really support the industrial revolutions. Inclusion of 21st century skills in most courses, such as critical thinking and technology skills. Promote long-term learning agenda, recognition of prior non-formal learning and professional certification. Use the flexible modular approach in implementation of programs. Non-traditional curriculum structure, such as jukebox, organic or undeclared major. Establish stakeholders and industry partnerships. So for example, work-based learning, where a class of a university program that bring together universities and work organization to create a new learning opportunities in workplaces. So variation include from existing course delivered in the workplace with some work-related assessment activities to program which focus more closely on the needs of learning in work. Implement hybrid curriculum, whether it is joint or double degree program with other universities. Use student-centered delivery method, pedagogy, pedagogy. Pedagogy, also referred as a collection of best practice for effective peer learning, self-directed learning using digital media to connect with each other, to co-construct knowledge and to co-learn with peers. While pedagogy is a study of self-determined learning knowledge sharing rather than knowledge hoarding. So in this aspect, pedagogy looks to the future in which knowing how to learn is a fundamental skill. So education 5.0 actually promotes personalization of education. I wonder to what extent have we personalized education so far? It can be achieved using artificial intelligence and machine learning to create personalized learning and adjust instruction in real time based on student progress. Collaborative learning, the use of technology such as virtual and augmented reality, and the IoT, which allow the immersive and interactive learning experience and gamification. So evaluation metric for collaboration and connectedness in Education 5.0 can include measures of student engagement and participation in group work and collaborative projects. That can become a challenge. Education 5.0 also focus on developing 21st century skills, such as critical thinking, creativity, and problem solving. So we cannot avoid these skills, whether it is Education 4.0 or Education 5.0. So this can be achieved through the use of technology, game-based learning, project learning, or other interactive learning methods. Again, evaluation metrics should include assessment of student abilities in digital literacy, collaboration, communication, and critical thinking. Next, Education 5.0 aims to make education more flexible and accessible by removing barriers to education, such as geographic and financial constraints. While this is good, to develop the technology to education, but it can pose competition among the Institute of Higher Learning between the public and private Institute of Higher Learning.
And this can be achieved through the use of technologies such as cloud computing, allowing students to access digital resources and materials from anywhere and at any time. Education 5.0 relies on data-driven decision-making, and that should be incorporated into the courses. So, evaluation in Education 5.0 should use a variety of metrics to assess student outcomes, learning analytics, technology adoption, user satisfaction, and return on investment. So, there is a huge need for us to change a lot of things in Education for 5.0, especially in the way we teach, the way the curriculum was designed. Therefore, having said all this, I hope all of you will have a fruitful conference in deliberating these issues, which is very important to the nation. In the end, we hope all of this effort would shape our next generation of human capital who can be a good employee somewhere and become a catalyst for more advancement in science and industry. With that, I would like to thank you for your session today, and this session highlights some issues relating to the consideration and approaches in responding to technology changes. Finally, I would like to express my gratitude for inviting me to talk in this conference, and I wish the conference will achieve its objective. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setinggi-tinggi penghargaan diucapkan kepada Yang Berbahagia Profesor Datuk Dr. Norman bin Muhammad Saleh atas kesudian menyampaikan ucap tama sebentar tadi. Sesungguhnya, segala pesanan dan saranan yang disampaikan akan kami jadikan panduan dalam mendebani rajau kehidupan sebagai ahli akademik. Terima kasih. Untuk makluman para hadirin, sesi plenari persidangan akan bermula pada jam 10.30 pagi sebentar lagi. Ia akan dimulakan dengan preview virtual poster dan pembentangan sesi selari. Untuk makluman bersama, sesi pembentangan telah dibahagikan kepada 6 bilik pembentangan mengikut pautan yang telah disediakan di laman sesawang persidangan. Sidang hadirin dan hadirat sekalian, dengan ini, majlis perasmian pada pagi ini melabuhkan tirai bagi memberi ruang kepada sesi pembentangan yang akan berlangsung sebentar lagi. Sehubungan itu, para pembentang dan peserta dijemput untuk hadir ke bilik pembentangan yang telah disediakan untuk persediaan. Akhir bicara, majlis ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada semua atas komitmen dan kerjasama yang diberikan. Jika terdapat sebarang kekurangan dan kelemahan, kami menyusun 10 jari sebagai tanda memohon ampun dan maaf. Bertemu lagi di lain waktu, berpisah kita dengan lafaz yang mulia. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.